لله الذي أنعمنا بنعمة الإيمان وفضلنا بالإسلام بالإيم... بالإلم والإسلام أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده ولا رسول بعده اللهم صل وسلم على سيدنا المصطفى محمد وعلى آله وأزواجه وكرامته واهل بيته ومن سلك سبيله واستن بسنته واهتدى بهداه الى يوم الدين اما بعد فيا ايها الناس اوصيكم واياي بتقوى الله فقد فاز المؤمنون المتقون حيث قال الله تعالى في كتابه الكريم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون وقال الله تعالى في كتابه الكريم يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا وقال الله تعالى في كتابه الكريم بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم كل امتي يدخلون الجنه الا من ابى فقيل فمن يابى يا رسول الله فقال فمن اطاعني دخل الجنه فمن عصاني فقد ابى kaum muslimin jamaah salat jumat seiman dan seagama yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala di dalam Al-Quran Allah mengatakan wa man ya'mal su'an yujizabihi siapapun yang melakukan satu kejelekan siapapun yang melakukan satu perbuatan dosa yujizabihi pasti kami akan memberikan balasan kepadanya Ketika ayat ini diturunkan seorang sahabat yang sangat terkenal yang memiliki iman terkuat di zamannya sampai saat ini yaitu Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Ketika beliau mendengarkan ayat ini beliau mendatangi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan sangat takut. Beliau mengatakan wahai Nabi Allah mengatakan wa man ya'mal su'an yujza bihi Siapapun yang melakukan perbuatan dosa pasti Allah akan memberikan balasan kepadanya Tidak ada satu pun manusia yang tidak pernah berbuat dosa di atas muka bumi ini Kalau seandainya seperti itu wahai Nabi lalu tidak satu pun manusia akan selamat daripada azabnya Allah Subhanahu wa taala Karena Allah mengatakan wa man ya'mal su'an yujza bihi siapapun yang melakukan satu kejelekan yujza bihi pasti kami akan berikan balasan kepadanya hadirin yang dimuliakan oleh Allah ketika dengan rasa takut datang Abu Bakar Siddiq kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahabat terbaik manusia terbaik yang imannya di di bawah tingkatan para nabi Maka kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam awal alasta ya Abu Bakri. Bukankah kau sakit wahai Abu Bakar? Bukankah engkau ditimpa musibah? Bukankah engkau mendapatkan balak dan cobaan di dalam kehidupan ini? Sehingga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melanjutkan sabdanya ma min muslimin yusibu musibatan. Tidaklah satu orang muslim yang ditimpa satu musibah min nasabin aw wasabin. Daripada kesulitan kesusahan hidup illa ghafarallahu bihi kecuali Allah akan berikan ampunan kepadanya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Seorang sahabat terbaik Abu Bakar Siddiq. Yang kata Nabi kalau seandainya ditimbang imannya Abu Bakar Siddiq dengan iman seluruh manusia maka tidak satu pun tidak sedikit pun dapat mengalahkan timbangan imannya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an. Ketika turun ayat ini datang dengan rasa takut. Bagaimana dengan kita hadirin manusia yang bergelimang dosa? Setiap saat kadang berbuat dosa datang mata mendatangkan dosa, tangan mendatangkan dosa, bahkan hati senantiasa berdosa. Tidakkah kita takut dengan perbuatan dosa yang sudah kita lakukan? Bukankah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda apa kata Nabi? Ma min muslimin iza adnabal mu'min apabila seorang hamba yang beriman berbuat dosa kana lahu nuqtatun saudaun fi qalbi. Apabila ada seorang hamba yang beriman kata Nabi, berbuat satu dosa, satu kali dia berbuat dosa kana lahu nuqtatun saudaun fi qalbi maka akan ada satu titik hitam di dalam hatinya. Fa in zada zadat. Kalau bertambah dia berbuat dosa maka bertambah titik hitam di dalam hatinya. Semakin banyak dia berbuat dosa maka semakin banyak titik hitam di dalam hatinya. Bayangkan hadirin yang dimuliakan oleh Allah, jika seandainya ada satu manusia satu hari satu kali saja dia berbuat dosa, tidak lebih. Satu hari satu kali saja dia berbuat dosa, tidak lebih. Satu pekan tujuh titik. Satu tahun satu bulan tiga puluh titik. Satu tahun tiga ratus enam puluh titik. Bayangkan kalau usianya sudah enam puluh tahun. Berapa banyak titik hitam yang ada di dalam hatinya. Dan kata Abdullah bin Ibn Mas'ud, Fadhali Karan. Dan itu adalah hijab penghalang antara dia dengan Allah. Sehingga setiap munajat yang dia lakukan, Setiap doa yang dia panjatkan kepada Allah tidak diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu hadirin yang dimuliakan oleh Allah kata Nabi Muhammad fa intaba. Kalau dia bertaubat. Wa naza'a. Ah. Dia bertaubat dari perbuatan dosanya. Wa naza'a ah, dia tinggalkan, dia sesali perbuatan dosanya. Dia tidak sebut-sebut perbuatan dosa di hadapan orang lain. Dia sesali perbuatan dosa yang sudah dia lakukan wanaza'a dan dia tinggalkan perbuatan dosa itu wastaghfara dan dia meminta ampun kepada Allah. Sukilat qalbu maka akan kembali bersih hatinya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Nabi Muhammad manusia tanpa dosa. Manusia yang maksum yang setiap berbuat dosa dapat teguran daripada Allah Subhanahu wa taala. Apa dosa Nabi Muhammad? Setiap sujud Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan Allahumma firlī dhanbī kullah. Ya Allah ampunilah dosaku seluruhnya. Pertanyaannya apa dosa Nabi Muhammad? Dikhalawajillah. Yang besar yang kecil. Syarhaw wa alaniyah. Yang nampak dan yang tak nampak. Awwalaha wa akhiraha yang akhir dan yang, yang, awal dan yang akhir ya Allah ampunilah seluruh dosaku kata Nabi Muhammad di setiap sujud Nabi Muhammad selalu membaca doa ini seharusnya kita yang lebih pantas membaca doa ini hadirin bagaimana sahabat radhiyallahu anhum ajmain menceritakan pada suatu ketika Nabi Muhammad sering kali terjadi dalam kehidupan beliau satu kali duduk beliau meminta ampun kepada Allah seratus kali mi'ah marah pertanyaannya sekali duduk berapa kali kita meminta ampun kepada Allah sudah ada ke rasa takut kita kepada Allah Abdullah bin Ibnu Mulaikah seorang tabiin yang sangat luar biasa apa kata Abdullah bin Ibnu Mulaikah adraktu 30 min ashabi Rasulillah aku bertemu 30 orang daripada sahabat Nabi siapa 30 sahabat Ibnu Hajar Al Asqalani menyebutkan di antaranya adalah Aisyah radhiyallahu an, Abu Hurairah, Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Abi Waqqas, Ali bin Abi Talib. Apa kata Abdullah bin Ibnu Malaika? Kulluhum yakhafuna minan nifaq. Seluruhnya takut daripada perbuatan munafik. Sahabat hadirin, 30 sahabat terkemuka. Yang terdiri di dalamnya Aisyah radhiyallahu an Ali bin Abi Talib, Abdullah bin Ibn Mas'ud, Abdullah bin ba... Abdullah bin Ibn Waqas dan sebagainya sangat takut daripada sifat munafik. Bagaimana orang mukmin yang benar dan bagaimana munafik? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seorang sahabat, Hasan, seorang tabiin yang bernama Hasan al Basri mengatakan al mukmin, orang mukmin yang benar jama'a baina ihsanan wa safaqah. Mengumpulkan perbuatan amal baiknya dengan rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Wal munafik dan orang yang munafik kata Has Imam Hasan Al Basri yajma'u baina isaan wa amna. Mengumpulkan amalnya tak baik tapi merasa aman di hadapan Allah. Dosanya banyak tapi merasa aman. Amalnya sedikit tapi merasa menjadi ahli surga. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, kalau kita ingin membandingkan kehidupan kita dengan kehidupan sahabat sangat jauh. Baik itu dari amalan ibadah keimanan. Bagaimana sahabat seluruhnya takut daripada sifat munafik amal ibadah mereka luar biasa tapi rasa takut mereka kepada Allah pun sangat luar biasa Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga ulama mengatakan perbuatan dosa itu akan menjadi penghalang kebaikan kehidupan dia Al Imam Hasan Al Basri suatu ketika duduk dengan murid-muridnya Ketika beliau sedang mengajarkan ilmu kepada muridnya, datanglah tiga utusan. Utusan yang pertama mengatakan, Wahai imam, kami adalah berasal daripada satu kampung negeri. Yang negeri kami sudah lama tak, hujun, tak, tak, turun hujan. Oh, wahai ya imam, berikan kami nasihat, wahai imam. Apa kata Imam Hasan Al-Basri berhadirin yang dimuliakan oleh Allah? Istaghfirullah, minta ampunlah kalian kepada Allah. Kemudian datang utusan yang kedua. "Wahai Imam, saya adalah orang yang miskin. Susah kehidupan kami, apapun yang kami usahakan akan gagal, perdagangan kami akan merugi. Aushana ya Imam, berikan kami nasihat wahai Imam." Apa kata Imam Hasan Al-Basri? "Istaghfirullah, minta ampunlah kalian kepada Allah." Kemudian datang orang yang kedua, yang ketiga, sepasang suami istri yang sudah lama menikah, tapi tidak Allah berikan keturunan. Mereka berdua meminta nasihat kepada imam, wahai imam kami sudah lama menikah, tapi Allah tidak memberikan keturunan kepada kami. Nasihati kami, wahai imam. Apa kata imam Hasan Al Basri hadirin yang dimuliakan oleh Allah? Istighfirullah. Kalian berdua minta ampunlah kepada Allah. Kembalilah tiga orang ini. Ketika tiga orang ini kembali, maka murid Al-Imam Hasan Al-Basri bertanya kepada gurunya. Wahai Imam, adabnya kami takjub dengan jawaban uh, engkau, wahai Imam. Ada tiga orang yang berbeda dengan tiga masalah yang berbeda. Tapi engkau memberikan satu jawaban yang sama, yaitu minta ampunlah kepada Allah. Apa kata Imam Hasan Al-Basri? Afala takra'unal Al-Quran. Tidakkah kalian membaca Al-Quran? Lakat kalau Allah Taala semua Allah telah mengatakan kata Imam Hasan Al Basri, wa kul tu starfiu wabakum inna hukana Allah mengatakan dalam surah Nuh ayat 11, 12, 13. Katakan wahai Nuh minta ampunlah kalian kepada Tuhan kalian sesungguhnya Tuhan kalian maha pengampun. Yusilis sama alaikum Ketika kalian sudah meminta ampun kepada Allah, meminta ampun daripada dosa-dosa kalian, maka Allah akan turunkan hujan yang berkah dan baik kepada kalian. Wa yumdidkum bi amwali wa banina wa yaj'al lakum jannatu wa anhara. Setelah kalian meminta ampun kepada Allah, Allah akan turunkan hujan daripada langit, dan Allah akan berikan harta dan keturunan yang baik kepada kalian dan Allah akan subuhkan tanam-tanaman kalian sehingga kata ulama hadirin yang dimuliakan oleh Allah masalah dalam hidup ini kebanyakan ialah karena terlalu banyaknya dosa yang kita lakukan Sehingga apa yang terjadi setiap munajat, doa yang kita panjatkan kepada Allah tak sampai kepada Allah. Kenapa tak sampai? Karena dosa terlalu banyak. Karena kita lupa meminta ampun kepada Allah. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mencontohkan kepada umatnya bagaimana setiap sujuduk beliau seratus kali meminta ampun dan setiap sujud beliau beliau meminta ampun kepada Allah. Seharusnya kita adalah manusia yang lebih pantas dan lebih layak untuk meminta ampun kepada Allah. Faqtabihu ya ulil absar la'allakum tuflihun. Allahun wa salli wa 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 zayna wa صل وسلم رضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله مؤيد الصابرين بعزيز النصر وموفق المختارين لكيامي بأمري. أحمده على ما أنعم وأسلم لأمري فيما حكم وأضرم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد فيا أيها الناس أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المؤمنون المتقون حيث قال الله تعالى في كتابه الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال الله تعالى في كتابه الكريم يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلنا به والارحم ان الله كان عليكم ركيبا وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن اما بعد ثم اعلموا ايها المسلمون ان الله سبحانه وتعالى امركم بالصلاة والسلام على نبينا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم حيث قال ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى آل سيدنا ابراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا ابراهيم وعلى آل سيدنا ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات إنك على كل شيء قدير اللهم اغفر أمة سيدنا محمد ما تقدمت من ذنبها وما تأخرت وما أعلنت وما أسرت اللهم ارحم أمة سيدنا محمد اللهم انصر أمة سيدنا محمد اللهم اصلح أمة سيدنا محمد اللهم احفظ أمة سيدنا محمد، اللهم أصلح سيدنا محمد، سيدنا محمد، اللهم انصر أمة سيدنا محمد، اللهم انصر إخواننا المسلمين في غزة، يا ذا الجلال والعزة، اللهم انصر إخواننا المسلمين في غزة، يا ذا الجلال والعزة، اللهم عليك باليهود الظالمين، اللهم مزق جمعهم وزلزل أقدامهم اللهم لا ترفع لهم غاية ولا تحقق لهم غاية واجعلهم للعالمين آية يا ذا الجلال والعزة والحمد لله رب العالمين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واسألوا من فضل يؤتيكم ولذكر الله أكبر